Baiklah, video kali ini saya akan ceritakan pengalaman saya diganggu jin ketika belajar di surau. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Jadi guys, video kali ini saya akan ceritakan pengalaman saya diganggu jin ketika saya belajar di surau. Macam mana pula boleh diganggu jin ketika belajar di surau? Okey, cerita ni ketika saya tinggal di asrama semasa tingkatan 1, umur 13 tahun lah. Ya, tingkatan 1. Jadi memang kalau di asrama ni memang banyaklah pengalaman seram. Okey, kisah seram, pengalaman seram memang banyak akan dihadapi kalau kau sebagai pelajar di asrama. Ceritanya begini, okey. Jadi peperiksaan akhir tahun semakin hampir. Jadi kononnya saya ni dan rakan-rakan saya lah, ada 2 orang ingin belajar malam lah, belajar di surau, kemudian mau buat qiyamulai pada paginya, kemudian sambung belajar lagi hingga pagi. Kononnya lah, okey, begitulah. Okey. Jadi malam tersebut saya dengan 2 rakan saya tekad untuk belajar malam. Okey, sudah belajar. Kalau asrama belajar sekitar 8 malam hingga 10 malam memang masa belajar. Kemudian lepas sapa boleh balik tidur. Tapi kau dibenarkan untuk belajar di surau dan buat qiyamulai dan belajar. Tak ada masalah. Warden benarkan. Yang penting kau jangan main di surau. Okey. Jadi saya pun ambil inisiatif lah, kononnya mau belajar. Saya pun tidak tahulah. Tapi itu usaha lah, di antara usaha. Padahal saya rasa lah kan tiada belajar pun. Saya pergi ke surau dengan rakan saya itu berlepak ya, bercerita. Jadi dijadikan cerita saya dan rakan-rakan saya ni pun, okey, tekad. Memang hari itu selepas apa kami bawa bantal, bawa selimut, bawa buku, study di surau dan konon-kononnya mau qiyamulai sekali lah. Jadi memang jaranglah pelajar asrama untuk belajar di surau, kecuali pelajar-pelajar yang pandai lah. Okey, pelajar-pelajar yang bijak, pandai, yang kelas depan. Kami ni kira kelas tengah dengan rakan saya kelas hujung lagi lah. Tapi tidak apa, ini satu usaha untuk sekurang-kurangnya lulus lah kan exam. Jadi saya pun dengan rakan-rakan saya bawalah peralatan pergi ke surau. Jadi sampai di surau, saya tengok ada beberapa orang senior. Senior saya memang budak bijak, budak pandai lah, kelas paling depan. Kalau kelas paling depan dipanggil kelas khas. Khas ni memang budak-budak yang kata orang paling bijak di sekolah lah. Okay. Jadi mereka sudah berada di surau, tengah study. Jadi pun kami datang lah. Jadi senior pun terkejut lah. Junior belajar. Dan memang masa tu tingkatan 1 kami 3 orang. Siap yang rajin lah konon. Okey, jadi kami pun duduk. Sini pun cakap, rajin pula kamu, dia cakap kan. Bang, mau lulus exam bang. Bagus-bagus sebenarnya. Kalau ada masalah tanya dengan saya. Kira bagus lah sini. Okey. Jadi kami pun sebelum belajar lepak-lepak dulu lah. Okey, bercerita. Tiba-tiba senior saya ni, dia tanya, kamu tidur sini kah? Kami cakap, ya bang. Berani kamu tidur sini bang? Aku bilang, kenapa pula bang? Beranilah. Kamu tahukah surau kita ni ada cerita seram? Jadi bermulalah di situ kisah seram dari senior. Kami pun okey je lah. Okey lah bang, ceritalah bang. Kisah seram. Sini kamu dah cakap, dekat-dekat. Senior pun panggil kami lah untuk duduk dekat. Jadi bila duduk dekat, dia ceritalah. Dia cakap, abang ni dia cakap biasa belajar di surau. Jadi saya takut kamu alami apa yang abang alami ni. Dia cerita dengan kami pun dengan penuh teliti mendengar cerita senior kami tu. Dia pun ceritakan lah. Dia cakap malam tu dia cakap abang tidur. Tidur selepas abang belajar lah. Abang mau bangun pukul 3 pagi, dia cakap. Tiba-tiba abang dengar seperti ada suara orang, dia cakap. Suara orang tu dia macam begitulah kan. Jadi dia heran lah, siapa pula bersuara begitu kan. Kami teliti lah dengar cerita senior ni.
Kemudian dia dengar sekali lagi suara orang berbisik, suara begitu di telinga dia. Seram guys. Mungkin itu suara jin mengantuk ke apa kan. Okey. Jadi kali ketiga dia dengar lagi. Kemudian bila dia buka matanya, dia nampak, sini saya cakap lah, dia nampak ada kaki bergantung. Ya, kaki bergantung. Ya. Di tengah dia tidur. Di surau ni surau kayu, okey, surau kayu. Saya beritahu lah, surau sekolah saya ni surau kayu. Jadi dia surau kayu, dia ada bawah kolong. Okey, bawah kolong maksudnya ada kolong. Surau kayu. Ni surau lama lah. Okey. Jadi di surau tu dia ada satu tiang seri lah. Dia macam mengukuhkan surau tersebut. Jadi biasanya orang yang belajar sana akan tidur di tiang-tiang ni lah, ataupun bersandar di tiang ni. Jadi sini saya tu dia cakap dia tidur di tiang tu lah. Dan bila dia bangun dia cakap ada kaki bergantung. Dia terkejut lah, dia cakap. Kami pun yang Jadi abang lari lah. Oh tidak, bilangnya. Saya tutup mata, saya baca doa. Dia cakap begitulah. Saya tidak tahulah kalau dia tipu kami kah, dia kencing kami kah. Kami mah satu budak dan satu, kami percaya jugalah. Kami pun takut lah. Betul ke cerita abang ni kan? Kami pun iakan sajalah cerita dia. Lepas tu kawan saya tanya lagi, bang, ada lagi cerita seram ke bang? Ya ada, dia cakap. Surau ni dia cakap banyak yang seram, dia cakap. Ada hantu surau ni. Sebab bilangnya, dulu bilangnya, masa kami belajar, kami cuba ketuk lantai kayu tu lah, dia cakap. Bila kami ketuk, dia cakap, ada yang ketuk dari bawah, dia cakap. Kalau ketuk, dia ketuk dari bawah. Yang ketuk dari bawah tu dia cakap itulah jin, dia cakap. Jin Islam yang selalu sembahyang di surau ni. Di situ macam kami tidak percaya lah cerita. Mengarutlah kau bang, mengarutlah. Betul dia cakap. Betul. Saya cakap kalau betul abang ketuk lah. Abang sini saya cakap tiada lah, itu cerita orang dulu-dulu lah, dia cakap. Abang ketuk dulu lah, dia cakap. Betul ke tidak? Jadi senior saya ni pun ketuk lah lantai tu. Tok, dia ketuk. Dia ketuk. Tiba-tiba ada sahutan ketuk dari bawah kolong surau tersebut. Tok. Kami pun yang, bila dia ketuk tu, tiba-tiba ada sahutan di bawah. Semua senior saya dan rakan saya semua berpandangan dengan mata yang besar. Semua yang, siapa yang sahut ketukan? Okey? Senior saya yang kononnya ingin mengenakan kami ni, dia pula tiba-tiba cuak dengan balasan ketukan. Kemudian dia tengok kami tengok dia, dan keadaan menjadi senyap selama 5 saat. Tiba-tiba kawan saya ni lari, dia terus lari, ya, bawa bantal selimut dengan buku-buku lari. Kami pun ikut lari lintang pukang. Surau tertinggal dengan lampunya hidup, kipasnya hidup, tertinggal. Kami lari lintang pukang. Okey? Dengan sini-sini saya sekali lari. Jadi lampu hiduplah, kami tidak peduli sudah. Kami heran siapa yang ketuk dari bawah. Lepas waktu kami lari tu, kami bertembung dengan satu senior lagi. Jadi dia cakap, kenapa kamu lari? Kami begitu loh, bang, ada hantu bang di surau bang. Dia cakap, mana ada hantu? Kemudian kawan dia cerita lah, betul mat lagi. Dia cakap, ada hantu mat. Kami ketuk lantai tu, ada orang menyaut ketukan di bawah. Bilang senior saya tu. Bilang senior yang berani itulah, dia cakap, tak apalah, dia cakap, saya pergi. Jadi senior saya yang pergi. Kemudian kawan dia cakap, kalau kau takut kau tutup lampu dengan kipas, baru lari balik di asrama. Orang mana ada, dia cakap. Sini saya pun pergi. Kami tidak jadi belajar, balik ke asrama dan tidur. Dan ceritakanlah cerita tu dengan rakan-rakan yang lain. Dan yang hebatnya senior saya yang berani tadi tu, sampai keesokan paginya baru dia pulang. Kemudian dia ceritakan, tiada apa-apa pun. Tiada apa-apa, aku tidur 1 hari. Memang beranilah sini saya. Jadi guys, itulah dia pengalaman seram. Okey, diganggu ketika belajar. Saya rasa ini hal senior saya lah ni. Konon-konon yang dia mau takutkan kami. Last kejadian tersebut betul-betul berlaku. Jadi memang kena lah. Mungkin jin di surau tersebut cuba menguji kami lah. Jadi senior yang ingin menakutkan kami ni pun, dia pun takut sekali. Jadi itulah pengalaman seram ketika saya belajar di asrama lah. Okey. Jadi ia satu kenangan.
Banyak kenangan saya di asrama, pengalaman seram di asrama. Jadi ini diantara salah satu pengalaman yang seram lah. Dan kalau saya ingat balik, memang pengalaman seram dan pengalaman manis. Jadi guys, setakat itu saja cerita saya tentang diganggu jin ketika belajar di surau. Jadi setakat itu saja kisah saya untuk kali ini. Teruskan sokongan channel Alif Bosku. InsyaAllah kalau Anda minat dengan video-video seram yang lain, Anda boleh klik di sini. Kalau Anda ingin update video-video yang terbaru, Anda boleh subscribe channel saya di sini. Jadi kita jumpa lagi di video akan datang. Alif Bosku, Assalamualaikum.